Okey, ah uh, yang ini saya nak tunjuk sikitlah ah uh, kaedah uh, selain daripada kamu guna ah uh, rumus ini, sebenarnya kamu boleh uh, kira secara manual sahaja, tak perlu guna rumus macam macam tu. Okey, cara dia macam ni. Langkah pertama, susun tertib mena menaik mesti ah uh, buat. Kamu kena susun nombor daripada kecil ke besar. Yang kedua, kita kira data dia ada berapa? Okey, dekat sini data dia ada 11 ya kamu kira lah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 okey bila 11 data kamu kena ingat bila 11 nombor dia akan ada nombor dekat tengah-tengah jadi nombor dia dekat tengah-tengah ialah 13 lah kan 13 Haa, 13 kan jadi dekat sebelah sebelah kalau kita tengok sebelah kanan ada 5 nombor sebelah kiri ah uh, Median ada 5 nombor. Dia akan seimbang. Okey, jadi 13 adalah median. Okey, senang je. Tak payah kira, tak payah pun guna rumus ni. Okey, uh, median akan berada dekat tengah-tengah. Dan median juga dikenali sebagai kuartil kedua. Itu nama lain untuk median. Eh, tapi kita, uh, kita jarang guna Q2 ataupun kita jarang guna kuartil kedua. Kita lebih uh, popular guna median. Okey masih lagi uh, yang sama. Macam mana nak tentukan julat antar kuartil. Jadi kalau julat antar kuartil, langkah pertama kalau bentuk senarai nombor, kamu kena cari median dahulu. Okey sekarang tadi median dekat 13. So bila 13, median ni dah tak masuk campur. Dia berada di tengah-tengah. So kita ada belah kiri, kita ada belah kanan. Okey sebelah kiri ada berapa nombor? Ada lima nombor kan? Sebelah kanan pun ada lima nombor. Jadi bila bilangan nombor ada adalah ganjil, dia akan ada nombor dekat tengah-tengah. Siapa nombor di tengah-tengah sebelah kiri? Enam. Kan? Jadi sebelah. Okey. Jadi nombor sebelah kiri, tengah-tengah dia adalah enam. Seolah-olah macam median lah. Jadi enam ini adalah kuartil pertama. Okey. Kita tengok dia akan simbang. Sebelah uh, sebelah kiri dia ada dua. Sebelah kanannya ada dua. Okey, cuba tengok yang sebelah kanan. Ya, yeah, yang sebelah kanan ni. Uh, ada lima nombor juga. Siapa tengah-tengah? Tengah-tengah ialah dua puluh. Jadi, otomatik dua puluh adalah Q, tiga ataupun kuartil ketiga. Dia simbang lah. Dia yeah, senang je. Tak payah kita uh, kira guna rumus. Tak payah ya kita susun dan kita tentukan kedudukan dia. Okey, kita tengok lagi sekali. Okey, kita tengok soalan uh, contoh B pula. <coughs> Pun sama. Okey, uh, kita nak tentukan kuartil pertama dengan kuartil ke tiga. Okey. Langkah pertama, susun dan cari median. Okey, median uh, adalah 19. Sebab apa? Sebelah kanan ada 4 nombor, sebelah kiri ada 4 nombor. Jadi saya tulis sini kiri sini kanan. Okey, supaya kamu faham siapa kiri siapa kanan. Okey, sebelah kiri kamu cari dia punya tengah-tengah. Ah bila nombor dia genap, bilangan nombor genap 4, maka tidak ada nombor dekat tengah-tengah. Tengah-tengah dia dekat sini kan? Ah tengah-tengah dekat situ. Jadi bila tengah-tengah antara dua nombor, maka kamu kena ambil dua nombor tersebut 14 campur 14 bahagi 2. Dapatlah situ 14. 14 itu ialah kuartil pertama. Ah, yang ini kamu kena kira sedikit. Okey, ah yang sebab ah sekadar kamu tambah dan bahagi dua. Okey. maksudnya 14. Okey. Sebelah kanan pula, siapa kuartil ketiga? Disebabkan macam tadi, bilangan data, bilangan data ataupun bilangan nombor adalah genap. Empat. Ada, ada empat nombor. Ada empat orang sahaja. Maka, Tengah-tengahnya dekat sini. Okey, tengah-tengah dekat situ. Tak ada nombor. Jadi kita ambil dua nombor kiri dengan kanan dia. Iaitu 20 dengan 21. Jadi kuartil ketiga ialah 20 campur 21 bahagi 2. Kena bahagi 2 sebab kita nak ambil tengah-tengah dia. Jadi 20.5 di kuartil ketiga. Dan aa, satu lagi tadi kita boleh kira julat antara kuartil julat antara kuartil kita ingat julat ialah tolak kuartil maksudnya kuartil 3 tolak kuartil 1 jadi kita ambil kuartil 3 20.5 tolak 14 apa tu kita dapat 6.5 Okey, senang saja. Ini julat antara kuartil. Yang uh, soalan tadi pun kamu boleh cari julat antara kuartil. Berapa julat antara kuartil untuk soalan tadi? Untuk soalan yang sebelum tadi, kita ada a uh, julat antara kuartil adalah Q3 dia 20 tolak 6. Jadi kamu dapat 14. Tapi kalau dikata, ditanya soalan julat julat adalah nombor terbesar tolak nombor terkecil. Ha, jadi nombor terbesar berapa? 23. Nombor terkecil berapa? 4. 23 tolak 4 kita dapat 19. Okey. Tolong bezakan julat antar kuartil dengan Julat. Okey. Kalau soalan ni pula, julat dia berapa? 22 tolak 11. Kita dapat 11. Okey. Okey, soalan uh, contoh yang ketiga. Okey. Soalan sama, tentukan julat antara kuartil. Walaupun dia kata tentukan kuartil uh, pertama, kuartil ketiga. Okey. Ah uh, okey. Julat antara kuartil ada tu. Okey. Langkah pertama, susun nombor. Sama. Kemudian, cari median. Ha, walaupun kita nak cari julat antara kuartil, kita kena cari median dahulu. So, sekarang, ada berapa nombor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 nombor. 8 nombor, bila genap, tidak ada nombor dekat tengah-tengah. Jadi, kita potong 2. Okay. Maksudnya, sebelah kiri. Tak nampak eh. Kita ambil warna apa? Ha? warna ah warna kuning. Okey. Tak nampak juga. Kita ambil warna oyen. Okey, pun tak nampak. Tak apalah. Okey. Ini sebelah kiri, ini sebelah kanan. Hmm, tak nampak Kita ambil warna hijau. Kiri, kanan. Tak apalah. Nampaklah kan? Okey, sebelah kiri ada empat nombor, sebelah kanan ada empat nombor, seimbang. Cuma tak ada nombor dekat tengah-tengah. Tapi bukan maksud tak ada median. Median dia kita sebabkan nombor tengah-tengah tidak ada, jadi kita ambil nombor sebelah kiri dengan sebelah kanan ni yang sebelah dengan di sebelah kiri tengah-tengah dan di sebelah kanan tengah-tengah 26 ya yeah. jadi median kamu dapat macam mana tu Uh, 26 2.6 campur 2.8 bahagi 2 sama juga macam cari julat terkuartil tadi sebab dia tak ada tengah-tengah okey 2.6 campur 2.8 bahagi 2 okey jadi dia punya median adalah 2.7 tapi Soalan ni tak ada masalah sangat. Soalan nak minta julat antara kuartil. Tapi, uh, dan uh, soalan minta julat antara kuartil, kamu tak perlu pun tahu nilai medium. Kamu hanya just nak tahu kedudukan je kat mana. Supaya kita boleh tahu siapa belah kiri, siapa belah kanan. Okay, so median tu kita simpan je lah sebagai jawapan saya saja. Okay, sekarang ni, kita tengok balik. Sebelah kiri ada empat nombor, sebelah kanan ada empat nombor. Sama juga, kita cari Siapa tengah-tengah dekat sini. Okey. Bila tengah-tengah sebelah kiri pun tak ada. Tengah-tengah dekat sini kan? Tak ada nombor. Jadi kita ambil dua nombor dekat tengah-tengah tu tambahkan mereka bahagi dua. Jadi, 2. Jadi 2.5 campur 2.5 bahagi dua. Dapatlah 2 dapatlah 2.5. Inilah kuartil 1. Okey. Ah sama dengan pengiraan tu sama je just kita nak buat revision balik nak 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 tunjuk balik cara keadaan yang lebih senang okey yang sebelah kanan pun sama kamu nampak tengah-tengah dia dekat sini kan sebab sebelah eh, sebelah sini ada dua nombor sebelah kanan ada dua nombor so tak ada nombor dekat tengah-tengah kamu ambil dua nombor ni berat yang berada di tengah-tengah bah -tengah, tambah bahagi 2 tu yang dapat 2.92 and then kamu tolakkan okey untuk dapat julat interkuartil tapi kalau ditanya julat Ha, uh, julat berapa? Kalau kita tanya julat, kita ambil nombor terbesar. Nombor terbesar kat sini berapa? 3.2 tolak nombor terkecil. 2.3. Okey, kamu tolak lah. 0.9. Okey. Okey, mantap. Kalau dia bagi dalam bentuk jadual, kalau dia bagi dalam bentuk jadual dan diminta untuk cari median, julat uh, pertama, kuartil ketiga, julat terkuartil, kamu kena buat jadual kekerapan longgokan. Maksudnya, soalan hanya bagi skor dengan bilangan murid. Jadi, kamu kena buat jadual kekerapan longgokan. Dan, saya syurkan kepada kamu untuk ubah jadual tersebut jadi menegak. Apa maksud saya? Kena buat macam ni. Haa, menegak. Ada sebab tu lah. Okey. Sini skor. Sini bilangan. Sini kekerapan lenggokkan. Okey. So, kita uh, saling balik. 2, 3, 4, 5 enam, tujuh, lapan. Tiga, lima, enam, lapan. Dua belas, tujuh, tiga. Okey. Tadi dia ajar macam mana cara nak uh, cari kekerapan kan Okey. Ini, bilangan ni juga dikenali sebagai kolom kekerapan. Okey, kolom kekerapan. Dan kekerapan longgokkan simbolnya F besar. Ha, jadi, kamu kena bezakan kekerapan F kecil, kekerapan longgokkan F besar. Kenapa F besar? Sebab dia longgok-longgok-longgok, besarlah dia. Okey, macam durian kan sekarang tengah longgok-longgok. Okey, macam mana cara nak isi kekerapan longgokkan ni? So, kekerapan yang pertama, kamu letak je kat sebelah ni. Tiga. Okey, kemudian kamu tambah dengan nombor kekerapan seterusnya. Tiga campur lima. 8. Kemudian kamu tambah dengan nombor seterusnya 6. 8 campur 6. 14. Tambah dengan nombor selepasnya. 14 campur 8. 22. 22 campur 12. Kamu dapat uh, 34. 34 campur 7. Kamu akan dapat 41 41 campur 3 40 4 Okey dekat sini saya nak ceritakan beberapa lagi aa, perkara tambahan kekerapan longgokan yang terakhir ni dia akan sama dengan kamu tambahkan semua kolom F bila kamu tambahkan semua kolom F ataupun kita tuliskan sebagai sum summation ha ni simbol summation F kamu tambahkan semua uh, nilai pada kolom F kamu akan dapat 44 juga maksudnya kamu boleh detect macam mana penambahan kamu betul pada kekerapan longgokan nilai yang terakhir ini mesti sama dengan hasil tambah semua nilai pada kolom kekerapan okey sekarang uh, kita nak tahu dekat mana kedudukan dia Uh, dekat mana uh, median, dekat mana Q1, dekat mana Q3 So, uh, tadi pun telah diterangkan Cara ni senang sahaja Median Median Okay uh, Kedudukan Median Okay, saya tulis kedudukan Bukan median ya Kedudukan median Adalah 1 per, um, 1 per 2 median, middle, middle maksudnya tengah-tengah, uh, tengah-tengah maksudnya separuh. 1 per 2, N. Siapa N? Ni N. Kekerapan longgokan yang terakhir. Ataupun summation fx ini sama dengan N. Ha. Uh, okay. Yang ini ialah N. Okey, Jadi kamu dapat 1 per 2 darab 44. Jadi kamu dapat 22. 22 bukan median tetapi 22 ni nombor ke 22. Ah ha, kamu kena ah uh, betulkan sikit pemahaman ya. Kamu dapat 22 ialah nombor ke 22. Okey, mana nombor ke 22? Kamu tengok pada kekerapan longgokan. Kalau yang ini nom sampai nombor ketiga kalau yang ini, sampai nombor ke-8. Kalau yang ini, sampai nombor ke-14. Dan kalau yang ini, sampai nombor ke-22. So, mediannya adalah pada sini lah. Di situ. Tapi, siapa median? Okey. 22 hanya indikator. 22 hanya indikator. Dia punya median adalah 5. Tengok pada skor. Ya. Yeah? Kekerapan unggukan hanya nak detect kedudukan. Median adalah 5. Jadi median sama dengan 5. Ini median. Okey, tengok pada kolom skor. Okey. Dekat mana Q1? Kedudukan, kedudukan. kedudukan Q1 ialah kalau median middle 1 per 2, kalau Q1 1 per 4 daripada N. Jadi 1 per 4 daripada 11. Jadi uh, sorry uh, 44 ke sebelah pula. 1 per 4 daripada 44 maksudnya ke 11. Okey. Kita kena cuba baca. Dekat mana kedudukan ke-11? Kita tengok kolom kekerapan logokkan. Okey, yang ini adalah sampai nombor ke-3. Belum masuk lagi nombor ke-11. Kalau yang ini sampai nombor ke-8, belum masuk lagi nombor ke-11. Kalau yang ini sampai nombor ke-14, maksudnya nombor ke-11 telah berada dekat a uh, dekat sini lah ah ha, dekat sini ya yeah, dekat sini telah berada nombor ke-11 ya yeah, maksudnya kita baca yang uh, 14 tu maksudnya sampai nombor ke-14 jadi bila sampai nombor ke-14 nombor ke-11 telah berada pada situ jadi 4 adalah kuarti 1 sama juga tengok pada kolom score dan uh, kat sini saya guna warna yang lain-lain ya -lain, eh. okey kedudukan kuartil ketiga. Third quarter maksudnya 3 per 4 N sama dengan 3 per 4 darab 44. Jadi kamu dapat nombor ke 33. Sama juga kita tengok. Kalau sini sampai nombor ke 22. Belum masuk nombor ke 23. Ha, nombor 33. Okey. Tapi kalau kat sini kamu dah masuk nombor ke-34. Jadi nombor ke-33 dah berada pada tempat tersebut. Jadi kita tengok pada skor nilainya 6 itulah Q3. Jadi julat antara kuartil adalah Q3 tolak Q1 sama dengan 6 tolak 4 sama dengan 2. Okey. Uh, maksudnya kita just uh, simple saja. Okey. Dan kita senang tengok dalam bentuk menegak. Kalau soalan tanya. Uh, berapakah julat? Uh, julat berapa julat? Kita tengoklah nombor terbesar. Nombor terbesar ialah 8. Nombor terkecil 2. Sama juga tengok pada kolom skor. Okey, tengok pada kolom skor. Jadi kamu dapat 6. Okey, yeah, uh, kalau julat dia senanglah. Okey, itu saja saya nak uh, tekankan.